gimana? Let's go. Gimana? Asik.
Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu.
Let's go. Abimana asik. Abimana yuhuu. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Abimana asik. Abimana yuhuu. Abimana mantap mem. Abimana yuhuu. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik.
Gimana? Let's go!
Abimana asik. Abimana yahoo. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik.
Mantap mem. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Let's go. Di mana? Asik.
mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, mem. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abimana asik. Abimana yahoo. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yahoo. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik.
Abimana? Let's go. Abimana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, Mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap, Mel. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap, Mel.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Gimana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik.
Abi mana? Mantap men.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, Mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men.
Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap mem. Abimana yuhu. Abimana mantap mem. Abimana let's go. Abimana asik.
Abimana? Mantap, Mem. Abimana? Let's go! Abimana? Asik! Abimana? Let's go! Abimana? Asik!
Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men.
Let's go. Abimana asik.
Gimana? Mantap nih. Gimana? Abimana asik. Abimana yahoo. Gimana? Mantap men. Gimana? Let's go. Abimana asik. Abimana yahoo. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yahoo. Abimana mantap men.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mel. Abi mana? Yuhuu.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Gimana? Mantap, Mem. Gimana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Mantap nih. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Yuhuu. Di mana? Mantap nih. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Yuhuu. Di mana? Mantap nih. di mana? Let's go.
Abimana mantap mem. Abimana, let's go. Abimana, asik. Abimana, let's go. Abimana, asik.
Abi mana? Mantap mem.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, Mel. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu.
Gimana? Mantap, men. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Mantap, men. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yahoo. Gimana? Mantap, men.
Gimana? Mantap, Mil. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mil.
Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men.
Gimana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem.
Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap nih. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik.
Abi mana? Mantap men.
Yuhu. Tapi mana? Mantap Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Yuhu. Di mana? Mantap Mil. Di mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Mantap mem. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Let's go. Di mana? Asik.
Mantap mem. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Let's go. Di mana? Asik.
mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, mem. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap, mem.
Gimana? Mantap, Mem.
Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem.
Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap, Mel. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu.
Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap men.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu. Gimana? Mantap men. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu. Gimana? Mantap men. Gimana? Let's go. Gimana? Asik.
Gimana? Mantap men.
Gimana? Let's go. Gimana? Asik.
Di mana? Let's go. Di mana? Asik.
Mantap mem. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik.
mana? Mantap, Mem. Di mana? Let's go. Di mana? Asik. Di mana? Let's go. Di mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men.
Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Yuhuu. Gimana? Mantap nih.
Asik. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap, Mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Gimana? Let's go. Gimana? Asik. Gimana? Asik.
Abimana? Let's go. Abimana? Asik. Abimana? Let's go. Abimana? Asik. Abimana? Yuhuu. Abimana? Mantap nih. Abimana? Let's go. Abimana? Asik. Abimana? Yuhuu. Abimana? Mantap men. Abimana? Yuhuu.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Gimana? Let's go! Gimana? Asik!
Abi mana? Asik. Abi mana? Yahoo. Abi mana? Mantap mem. Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap mem.
Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Gimana? Mantap nih. Gimana? Let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik. Abimana yuhu. Abimana mantap men. Abimana let's go. Abimana asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Gimana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana?